Dewi Remaja 2022 kembali lagi dan hari ini Mi nak share dengan korang fakta-fakta menarik tentang Dewi Remaja, iaitu Dewi Berhijab. Jadi teman-teman korang, sebenarnya Dewi Remaja 2015 merupakan edisi pertama di mana adanya peserta yang berhijab di antara finalis-finalis lain. Jadi mula dengan edisi ni lah ramai lagi Dewi-Dewi yang berhijab mula untuk mencuba mendapatkan tempat di Dewi Remaja. Okey, yang pertama kita ada Awin Ismail daripada Dewi Remaja 2018-2019. Dia merupakan salah seorang pelakon yang berlakon dalam filem Mail Tote The Movie. Dan seterusnya kita ada Dewi Remaja 2019 Syamira Nazir, antara salah seorang peserta berhijab yang berjaya ke top 5. Dan kini dia merupakan salah seorang pengacara untuk pengen televisyen dan juga penolong penerbit untuk Didik TV. Dan akhir sekali kita ada Syaza Azra Dewi Remaja 2019 yang merupakan salah seorang pelakon juga sekarang ni. Okay, that's all for today. Jangan lupa untuk follow TikTok Remaja, like dan komen video ni tau. Bye-bye.